Lo gak akan dong. Kau jam. Wih, nah lagi lipstick si Jabi. Wih, yang lipstick lagi. Oh, nah lipstick lagi siya. Kau dong. Kau Jian, tolong kena Jian. Jian, tolong kena. Jian, tolong kena. Good night. Good night, Jack. Good night, Mom. Good night, dog. Good night. I love you, dog. Love you, Mom. Love you, Jack. I love you, Mom. Tulong na ka dyan. Good night. I love you. I love you, Mom. Love you too. I love you, Mom. Love you too.